Ramai dah orang duk tanya kat saya kan, topi ni haram ke sebab dia kata pakaian orang kafir. Lepas tu ada logo capal pula. Dia kata ini macam budaya luar. Jadi macam mana hukum ni? Dia masalah ni mestilah orang panggil dalam bab tasyabuh dah ni. Dalam bab tasyabuh, menyerupai. Kerana ada hadis Nabi SAW, man tasyabbah biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang menyerupai dengan satu kaum, maka dia termasuk daripada kaum tersebut. Maka di sananya kita perlu kena beza antara tasyabuh yang dibenar dan tasyabuh yang diharam. Tentang isu pakaian, memang kalau kita belajar di pondok, memang adalah kitab yang dikarang oleh ulama yang masyhur di Masjidil Haram, iaitu Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili, lebih dikenali dengan Syekh Qadir Mandili. Memang di dalam kitab tu dia letak tajuknya haram memakai topi. Haram tu. Ada ke? Memang ada. Jadi sebenarnya kita kena faham kenapakah Syekh Qadir Mandili atau ulama-ulama yang sezaman tersebut menulis kitab mengharamkan memakai topi, memakai kok, memakai necktie, memakai seluar. Kita kena faham bahawasanya pada zaman dikarangkan kitab-kitab tersebut ialah zaman penjajah. Zaman penjajah. Jadi penjajah yang membawa pakaian-pakaian seperti ini. Dengan kek, topi apa semua. Jadi di atas dasar membenci kepada penjajah, maka tasyabuh, menyerupai dengan pakaian penjajah pun diharamkan. Itu maksud. Jadi kerana itu diharamkan memakai topi, memakai kok, memakai necktie, memakai reben, memakai seluar. Memang. Kenapa? Kerana wakil realiti semasa itu pakaian tersebut dibawa oleh penjajah. Maka membenci penjajah itu sehingga mengharamkan pakaian yang dipakai oleh penjajah. Baik. Setelah merdeka, maka penjajah tidak ada lagi. Tidak ada lagi penjajah. Maka ilah bagi hukum tersebut telah pun ternafi. Maka kaedahnya izan tafal illah intafal ma'lul. Apabila ternafinya illah, maka ternafilah hukum haram tersebut. Kalau haram memakai topi ini berdasarkan nas Al-Quran hadis, ijma' ulama, cuba datangkan di mana nas Quran hadis dan ijma' ulama yang mengatakan haram memakai topi. Tidak ada. Karena Islam tu bukan hadir untuk melarang kebudayaan. Islam tidak datang untuk menghancurkan kebudayaan. Tidak. Bahkan kebudayaan yang tidak melawani Islam itu boleh diperkekalkan. Jadi bukan Islam datang ke tanah Melayu supaya jadi Arab semua. Berserba, berjanggut, naik unta, semua kena ikut budaya Arab. Tidak makan roti, tak boleh makan nasi, tak boleh. Budaya yang tidak bercanggah dengan Islam, maka tidak diharamkan dalam Islam. Jadi topi ni apa yang bercanggah dalam Islam? Tidak ada pencanggahannya sebenarnya. Yang kata sebab ada sudu di depan. Mana dalilnya mengharamkan ada sudu di depan? Sebab tu masa saya kat pondok dulu, ini bukan menghina orang pondok, sebab kita pun di pondok je. Tapi apabila tidak memahami konteks yang dimaksudkan oleh pengarang, ulama yang mengarang kitab tersebut, jadi lucu. Hukum agama tu jadi lucu. Bagaimana? Dia kata, kalau pakai topi keledar, tak ada cermin, itu harus. Kalau ada cermin ni, haram. Sebab apa? Menyerupai topi sudu. Kan lucu itu. Kenapa menyerupai topi sudu itu haram? Sebablah kitab Syekh Qadir Mandili kata haram. Kitab Syekh Qadir Mandili kata haram tu kerana tasyabuh dengan penjajah. Setelah penjajah tidak ada, sekarang sudah zaman nation state semua, negara bangsa, negara berbudaya. Maka tidak ada lagi hukum pengharaman tersebut, melainkan tasyabuh dengan pakaian keugamaan agama lain. Contoh kita pakai Sami punya ihram dia tu. Warna kuning tu. Letak capal pula. Pakaian paderi, kita letak capal di cross salib. Itu haram. Karena itu pakaian-pakaian khusus di dalam bentuk keagamaan, penyembahan. Adapun topi itu bukan pakaian keugamaan. Itu pakaian kebudayaan. Maka Islam tidak melarang orang panggil kebudayaan yang tidak bercanggah dengan Islam. Tidak. Jadi memang tidak ada dalam Quran larangan pakai tengkolok, pakai tanjak, pakai semutar, pakai yang wak-wak Jawa pakai tu. Tanjak Jawa dia panggil tu ni. Memang tak ada dalam Quran. Lepas tu itu kebudayaan Islam ke? Tidak, kebudayaan bangsa masing-masing. Boleh tak kita pakai? Memang boleh. Kenapa boleh? Karena tidak ada larangan dalam Al-Quran. Tanjak kita letak lama capa. No problem, tak ada masalah.
Nah, topi kita nak letak dalam baca apa? No problem. Jadi memahami kitab-kitab ulama itu bukan hanya literal. Ini kita kata haram, haram. Tidak. Kita kena faham wakil realiti. Kenapa ditulis kitab tersebut? Di zaman mana kitab tersebut ditulis? Nah, di zaman sekarang ni apakah masih lagi ada keberlangsungan apa yang ditulis tersebut? Itu mesti difahami. Contoh seperti kita belajar bab hamba dalam kitab-kitab fiqh. Nah, kita belajar bab hamba dalam kitab fiqh. Tapi pada zaman sekarang tidak ada lagi sistem perhambaan. Maka tak boleh dilaksanakan. Nah, kita tidak boleh anggap bahawasanya bibik-bibik Indonesia yang kita di rumah kita yang jaga di rumah kita, yang bekerja di rumah kita sebagai hamba. Nah, untuk kita jimak dia untuk tak boleh. Ini saya belajar kitab fiqh bab hamba. Itu tidak ada lagi hukum sistem perhambaan, maka tidak boleh dilaksanakan. Hamalah. Nah, ini kita kata haram pakai topi. Itu di zaman mana? Zaman penjajah. Jadi kalau penjajah datang lagi yang menjajah kita tu memakai topi, maka dipakai lagi kitab tu. Nah, jadi itu mungkin kesilapfahaman. Nah, teruskan. Pakailah kopiah ke, pakailah topi ke, pakailah apapun, yang penting walibasut taqwa zalika khair. Pakaian yang mendekatkan kita kepada ketakwaan kepada Allah, itulah yang lebih baik. Maknanya kalau kita pakai serban, kita rasa kita mulia, ana khairum minan nas, aku lebih baik pada manusia lain, itu pakaian yang hina. Karena tidak mendekatkan ketakwaan kita kepada Allah. Nah, tapi kalau kita pakai kek, pakai seluar jeans, pakai baju, tapi kita rasa aku ni tak ada apa-apa kelebihan. Itu sesuai dengan Al-Quran. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Jangan kamu rasa kamu yang paling suci, sok bersih, sok suci, karena Allah yang Maha mengetahui siapa yang paling bertakwa kepada Allah. Maka takwa itu bukan di sini, di sini, di sini, di sini, tidak. Tapi at-taqwa hahuna. Takwa di dalam hati kita. Yang penting tutup aurat, bersih, aurat terjaga. Itulah yang disuruh di dalam Islam. Kita ada masalah Ustaz, saya guna. Tak ada masalah. Teruskan. Terima kasih Ustaz.